mendidik adik-adik saya dengan akal. Saya dengan KBSP 26 tahun. Sekarang saya berkhidmat di KBSP Teluk Intan SPU. Makanan kegemaran semua jenis makanan yang halal. Hobi saya cari makan free. Cari makan free. Apa ni dekat Teluk Intan ni ada satu makanan yang famous tu, mi rebus apa tu? Mi rebus Mas Tan Gani. Mas Tan Gani eh? Mi kalau nasi, gulam ataupun nasi lambai. Gulam atau nasi? Lambai. Lambai? Lambai. Mari. Kat tepi tu je akan lambai-lambai orang. Oh, macam kat Ipoh jugalah. Panggil-panggil tu lambai lah. Tapi terutama panggil lambai ya. Okey, bagus.